Okey, kita tunggu seminit dua sekejap InsyaAllah. Okey, Ustaz boleh. Boleh nanti mak buka yang buka. Dia nak ambil saja. Boleh buat sambil-sambil InsyaAllah Okey, sambil-sambil kita join insya-Allah. A'udzubillahi samii'il 'aliim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wahyikum bi tahiyyatil Islam tahiyatan thayyibatan mubarakatan min 'indillah. Yaqulun nasu 'adatan wa naqulu 'ibadatan. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil azizil karim. Ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Innallaha kana ala kulli syai'in hasiba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq yuzhirahu 'ala ad-dini kullihi wa kafa billahi syahida. Qala Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita panjatkan kesyukuran pada Allah. Allah masih lagi panjangkan umur kita. Masih lagi diberi kesempatan sama-sama hari ini kita dapat mengisi hidup kita. Walaupun dalam keadaan ber-PKP, ramai yang berkurung di rumah. Jadi moga-moga berkurung kita ni berkurung dalam mengisi benda yang bermanfaat. Allah Ta'ala bagi ruang pada hari ini insya-Allah. Jadi insya-Allah pada hari ini kita akan sambung perbincangan kita. Perbincangan yang kita berhenti tahun lepas. Pada surah Al-Waqi'ah kita bincang yang lepas sampai ayat yang ke-40. So hari ini insya-Allah kita akan sambung ayat 41 surah Al-Waqi'ah. Boleh sambil buka insya-Allah. Tuan-tuan ibu ayah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sambil kita mencari surah Al-Waqi'ah ayat 41. 40 ayat sebelum ini yang telah kita bincang, kita telah berbincang tentang gambaran awal penceritaan terhadap golongan, beberapa golongan, iaitu golongan yang beruntung, golongan yang rugi. Dan sebelum ini kita dah bincang tentang dua golongan yang beruntung, iaitu golongan yang pertama, golongan yang kita panggil sebagai wasabiqunal awwalun. Orang-orang awal. Orang-orang awal ni dia beruntung. Termasuklah dalam konteks agama Islam, dalam konteks umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Golongan awal yang kita bayangkan orang-orang macam Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Beruntung ni kita dah bincang hari tu. Kenapa golongan awal ni beruntung? Salah satunya keberuntungan orang awal ni sebab dia banyak mencetus benda baik. Bila dia mencetus benda baik, tuan-tuan, setiap kali orang kemudian ikut kebaikan itu, ada pahala untuk dia. Hak ni yang kita seronok ni.
Hari ni kalau kita kata mau tak ni PKP ni ramai orang tertekan dengan ekonomi, ada orang nak bagi saja-saja duit kat kita. Goyang kaki dapat duit. Kita mau sangat lah kan. Sebab zaman apapun zaman sekarang ni tak ada goyang kaki dapat duit. Kecuali orang goyang kaki tu menjahit kan. Kalau zaman dulu-dulu kan, mesin jahit tu kan, gerak-gerak kaki dapat duit kan. Jadi adapun kita kata golongan awal tadi walaupun telah meninggal dunia, peninggalan mereka yang dimanfaatkan maka mereka mendapat keberuntungan. Jadi kita pun hari ini walaupun kita bukanlah setaraf dengan orang-orang zaman Nabi SAW, tapi dalam konteks awal selalu kita sebut dulu, jadilah kita ini pencetus benda-benda baik. Kerana setiap kali orang amalkan kebaikan yang kita mulakan, kita akan dapat saham walaupun kita tidak berbuat masa itu. Walaupun kita telah mati misalnya. Jadi penting untuk menjadi golongan awal ini. Dan kita kata golongan awal yang sangat-sangat beruntung ialah golongan awal yang bersama dengan Nabi SAW sejak daripada zaman Makkah sampai ke Madinah. Jadi golongan awal ini Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu pesan masa dia jadi khalifah, jaga-jaga dengan orang awal ni. Sama ada wasabiqunal awwalun di kalangan muhajirin ataupun wasabiqunal awwalu daripada golongan ansar. Orang-orang awal sama ada daripada muhajirin ataupun orang ansar. So, kita telah bincang hari itu dalam surah Al-Waqiah bagaimana kenikmatan yang mereka dapat. Yang keduanya kita bincang tentang ashabul yamin, golongan kanan. Golongan kanan yang beruntung. Jadi dah bincang tentang golongan kanan. Hari ini kita nak masuk pula kepada golongan yang ketiga, iaitu ashabus shimal, golongan kiri. Jadi bermula ayat 41 surah Al-Waqiah ini, kita nak bincang pula macam mana golongan kiri. Yang kita harap-harap, na'udzubillah min zalik, kita tak mau sangat-sangat termasuk dalam golongan kiri ini. Dan kita akan tengok macam mana azab yang akan diterima oleh golongan kiri dan apa ciri-ciri mereka yang membawa mereka menjadi golongan kiri ini. Jadi mari sama-sama ibu ayah sekalian, kita mulakan perbincangan kita mula dengan ayat yang ke-41. Okey. Untuk kumpulan ayat yang pertama yang kita nak bincangkan, kita tengok dulu ayat 41 sampai 56. Ada masa kita sambung lagi. Okey, mari kita tengok. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ashabus shimali ma ashabus shimal. Fi samumin wa hamim. وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم Hadza nuzuluhum yaumaddin. Okey, kita tengok ayat 41 hingga 56 dulu. Okey, kita nak tengok. Jadi jumpa insya-Allah. Ya. Okey, ayat 41 hingga ayat 56. Ustaz, okey. Boleh saya tahu surah apa? Surah apa Ustaz? Al-Waqiah ayat 41 daripada ayat 41 Tak apa. Okey. Okey, ayat 41 hingga 56 dulu, kumpulan yang pertama yang kita nak fokus. Okey. Allah Ta'ala berfirman, yang maksudnya, dan golongan kiri. Siapakah golongan kiri itu? Iaitu golongan yang mana dalam seksaan. Nak kena minta tolong mute sekejap. Siapa yang masih on?
Dan nak mahal sikit lah. Kalau mahal sangat. Boleh mute kan tak? Dia masuk selama lagi. Yang masih on, saya minta tolong mute kan sekejap. Ada dalam bekas tu, ada pin ada magnet Ada ada. sedikit gangguan. Gambar, tunjuk kat dia. Minta tolong mute kan siapa yang Tapi kalau hari ni kita masuk kemungkinan besar insyaAllah boleh. Kita hari ni lah saya tekan Okey. Okey, sambung balik. Okey, jadi kalau ada yang tak mute lagi minta tolong mute sekejap insya-Allah. Okey, kita sambung. Dan golongan kiri, siapakah golongan kiri itu? Itu golongan yang dalam siksaan, angin yang amat panas dan air mendidih dan di bawah naungan asap yang hitam. Tidak sejuk dan tidak menyenangkan. Sesungguhnya sebelum itu mereka hidup dalam kemewahan dan mereka terus-menerus mengerjakan dosa yang besar. Dan adalah mereka katakan, adakah jika kami mati dan kami menjadi tanah dan tulang belulang, adakah benar kami akan dibangkitkan? Adakah bapa-bapa kami yang terdahulu juga bakal dibangkitkan? Katakanlah, sesungguhnya orang yang terdahulu dan orang yang terkemudian. Sememangnya mereka dikumpulkan pada waktu tertentu pada hari yang termaklum. Kemudian sesungguhnya kamu, wahai orang yang sesat, lagi mendustakan. Pasti mereka memakan pohon buah zakum. Maka mereka akan penuhkan perut mereka dengannya. Lalu kamu akan meminum air yang sangat panas. Lalu kamu akan meminum seperti unta yang sangat haus meminum. Itulah hidangan untuk mereka pada hari pembalasan. Okey, kita tengok. Jadi setelah bincang hari itu tentang wasabiqunal awwalun, golongan awal, dan juga setelah kita bincang tentang golongan kanan ashabul yamin, kita tengok ashabul shimal hari ini. Siapakah golongan yang dikatakan golongan kiri ni? Kalau istilah di dunia ni haluan kiri, lain pendefinisian dia. Haluan kiri dilihat pada negara dan sebagainya. Tapi di sini tentang ashabul shimal di sisi Allah, golongan kiri di sisi Allah. Jadi mereka ini bagaimana keadaan di hari akhirat? Mereka akan berada dalam keadaan yang sangat dahsyat. Antaranya kita lihat sebagaimana yang disebut dalam ayat 42 tadi, dalam siksaan angin yang amat panas dan juga air yang mendidih. Jadi udara pada ketika itu udara yang sangat panas membara. Kita pernah barangkali duduk musim panas kan? Jadi bila musim panas kita buka kipas, datang kita ingat boleh selesai panas kita, rupa-rupanya dia bawa angin yang sangat panas. Maka tidak capai juga tujuan kita pasang kipas tadi. Jadi pernah berlaku dalam keadaan itu, tapi itu hanya sekadar angin dunia. Di sini juga disebut tentang hamim, iaitu air panas yang mendidih, air yang sangat-sangat panas. Kemudian wadhillim min yahmum, dan dalam naungan asap yang hitam. Jadi kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, yakni berada di bawah naungan asap. Jadi bagaimana kegelapan di saat berada di bawah asap gelap dalam keadaan pada hari akhirat. Mereka berada dalam naungan asap yang hitam. La bari, dan tidak menyenangkan. Maksudnya angin pun bukanlah angin yang tiupan yang baik dan bukan pula pemandangan yang indah. Sebagaimana dikatakan oleh Al-Hasan dan juga Qatadah, disebut tentang wala karim, dan tidak menyenangkan, yakni bukan suatu pemandangan yang menyenangkan. Jadi satu benda yang buruk yang tidak seronok kita pandang. Kemudian disebut juga bagaimana keadaan minuman. Semua minuman yang tidak tawar dan tidak pula menyegarkan. Jadi setelah Allah Ta'ala menyebut bagaimana mereka mendapat hal demikian, Allah Ta'ala sebut lagi, innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Sesungguhnya mereka sebelum itu hidup bermewah-mewah. Okey. Setelah Allah Ta'ala sebut tentang bentuk azab, kali ini Allah Ta'ala sebut apa yang menyebabkan mereka terima azab. Jadi sebahagian pandangan yang perlu kita betulkan, iaitu kita kena yakinlah Allah Ta'ala itu maha adil. Jadi bila maha adil, bila Allah Ta'ala sediakan syurga dan neraka, ada sebab musabab. Apa yang menyebabkan seorang itu masuk ke dalam neraka juga ada sebab musababnya. Allah Ta'ala sebut. Jadi kita ambil pengajaran di sebalik apa yang Allah Ta'ala sebut ini.
azab tadi kita tak nak. Dan apa yang menyebabkan azab itu menimpa orang-orang yang ashabus shimal tadi, ciri-ciri mereka pun kita mesti jauhi. Mari kita tengok. Siapa mereka ini? Innahum kanu qabla dhalika mutrafin. Sesungguhnya mereka sebelum itu hidup bermewah-mewah. Maksudnya dulu ketika mana mereka di dunia, mereka sentiasa bersenang-senang dan mencari kelazatan diri sendiri dan tidak pedulikan apa yang dibawa oleh Rasul. Kan? Wa kanu yusirrun. Kan? Dan mereka terus menerus, yakni mereka sentiasa tidak berniat sedikit pun untuk bertaubat. Alal hinsil azim, mengerjakan dosa yang besar. Okey. Jadi nak kena betul juga. Maksudnya di sini bukanlah salah untuk kita mengecapi kenikmatan. Kerana di sana kita akan berjumpa. Semalam ada orang viral hadis. Hadis ni iaitu memberi mafhum daripada hadis itu, Allah Ta'ala, bila Allah Ta'ala bagi nikmat kepada hambanya, Allah Ta'ala nak hambanya tadi menggunakan nikmat. Kan? Dia bukan jadi simpan sampai bakhil. Bakhil ni bukan kata bakhil kat orang, bakhil untuk diri sendiri pun. Jadi kalau kita tengok cerita Labu-Labi tu, ni satu kebaikan cerita P.Ramlee yang beri kesan sampai hari ini, sampai orang nampak buruknya Haji Bakhil ni. Bukan masalah Haji Bakhil tu, buruknya perbuatan bakhil. Haji Bakhil tu bukan hanya sekadar bakhil kat orang luar, tapi bakhil untuk diri dia sendiri. Kan? Sampai kata Labi, cantik kereta Pak Encik, cuba tengok. Kan? Macam kan? Dia tengok rupa, tengok gambar lah. Ya Allah, buruknya rupa kereta Haji Bakhil. Bila anak dia minta dia mesin jahit, pensan. Tapi dia pensan passion baru. Kan? Jadi gambaran di situ ialah tentang golongan yang ada nikmat tapi tak guna, tak boleh juga. Tetapi dalam konteks ashabus shimal ini, mereka ini bermewah-mewah sampai meninggalkan apa yang Allah Ta'ala dan juga Rasulnya pesan. Dan mereka tidak ada perasaan sedikit pun untuk bertaubat. Alal hinsil azim, mengerjakan dosa yang besar. Jadi apakah dosa besar tersebut? Yakni dikaitkan dengan kekufuran kepada Allah. Kan? Menjadikan berhala dan para sekutu sebagai Tuhan selain Allah. Kata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma berkaitan dengan hinsil azim tadi. Iaitu hinsil azim ini kata Ibn Abbas yakni kemusyrikan. Ini juga yang dikemukakan oleh pandangan-pandangan yang lain, Mujahid, Ikrimah dan sebagainya. Sedangkan Asy-Sya'bi pula kata, Asy-Sya'bi bagi dia hinsil azim ini iaitu sumpah palsu. Sumpah palsu. Okey. Kalau kita tengok perbahasan tentang sumpah palsu ni. Okey, contohlah kalau ibu ayah sekalian buka surah Al-Furqan. Surah Al-Furqan bermula ayat 63 itu, Dr. Yusuf Qaradawi bahas tentang bagaimana ada 12 ciri peribadi yang ibadur Rahman. Surah Al-Furqan mula ayat 63. Salah satu daripada ciri ibadur Rahman yang disebut oleh Dr. Yusuf Qaradawi, diambil daripada ayat-ayat surah Al-Furqan tadi, iaitu bagaimana sifat ibadur Rahman, walladzina la yashhaduna az-zur wa idza marru bil lagwi marru kirama. Di sebalik ayat tu, di sebalik walladzina la yashhaduna az-zur, jadi dikaitkan bahawa ibadur Rahman dia menjauhi daripada jadi orang yang saksi palsu. Saksi palsu, sumpah palsu, lebih kurang. Okey. Kenapa dalam hadis pun ada disetarakan besarnya dosa sumpah palsu ini ataupun saksi palsu ini, disetarakan dosa itu dengan syirik. Kalau kita nak kaitkan dengan pandangan Ibn Abbas tadi, Ibn Abbas kata syirik, musyrik, hinsil azim. Asy-Sya'bi kata sumpah palsu. Jadi apa signifikan kedua-dua ini sebagai suatu benda yang dikaitkan dengan dosa besar? Okey, syirik kita tahu dah sebesar-besar kezaliman. Sumpah palsu pun besar dosanya. Kenapa? Kerana di sebalik sumpah palsu itu ataupun saksi palsu itu dia ada pendustaan terhadap Allah. Dahsyatnya kesaksian palsu ataupun sumpah palsu ini sampai peringkat dia menzalimi. Zalim siapa? Menzalimi orang yang tak bersalah tiba-tiba jadi bersalah. Dosa besar. Orang yang bersalah pula dibebaskan. Bila dibebaskan dia buat salah lagi, menzalimi orang lain pula. Masya-Allah. Sebab itu
betapa dahsyatnya orang yang sanggup menjadi saksi palsu, mungkin kerana dapat tawaran sekian-sekian banyak. Jadi dahsyatnya sehinggakan dosa demikian disetarakan dengan syirik. Okey. Kemudian mari kita tengok pula apa lagi kenyataan Ashabus Shimal ini. Ashabus Shimal. Okey. Kalau ibu ayah masih ingat awal-awal kita bincang hari itu, surah Al-Waqi'ah ini ialah surah Makkiyah. Jadi bila surah Makkiyah yakni diturunkan di Makkah ataupun sebelum hijrah, kita tahu surah yang berbicara tentang perkara yang kebanyakan yang melibatkan rukun iman, benda basic, benda akidah. Dan dalam surah Makkiyah, kebiasaannya kita tengok antara pertikaian atau perkara-perkara yang dipertikaikan oleh orang-orang musyrik, salah satunya ialah tentang hari kebangkitan. Okey, ibu ayah sekalian, surah Makkiyah kebiasaannya berkaitan dengan akidah. Apa perkara yang biasanya dikaitkan dengan akidah? Beriman pada Allah, beriman pada Rasul, beriman pada kitab, antaranya iman pada malaikat. Apa yang berkaitan dengan rukun iman? Salah satunya berkaitan dengan kepercayaan pada hari akhirat. Adanya hari kebangkitan. Dan ibu ayah sekalian, bukalah cerita tentang nabi-nabi dulu. Mereka-mereka yang menentang para nabi, apa yang mereka pertikaikan sama juga apa yang dipertikaikan oleh golongan musyrikin pada zaman Nabi SAW. Ada beberapa perkara yang sama, antaranya di bawah topik hari kebangkitan. Okey. Kalau kita tengok dalam ayat surah Al-Waqi'ah ini, wa kanu yaquluna idza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna labab'usun aw aba'una al-awwalun qul innal awwalina wal akhirin. Okey. Poin di sini tentang mereka mendustakan hari kebangkitan. Okey, kalau ibu ayah buka surah As-Saffat, was-Saffati saffa semua tu, ibu ayah akan tengok pada muka surat pertama tu, dekat tengah-tengah muka surat pertama surah As-Saffat itu juga ada pertikaian daripada orang-orang musyrik. Apakah kita akan dibangkitkan? Macam mana dengan orang-orang dulu, ibu ayah kami? Awa aba'unal awwalun. Qul na'am wa antum dakhirun, jawapannya, kan? Ya, kan? Allah Taala ajar Nabi jawab pada mereka, katakanlah ya, kan? Jadi mereka mempertikaikan apakah akan ada hari kebangkitan, kan? Dan mereka selalu mengatakan, apakah bila kami mati menjadi tanah dan tulang belulang, apakah sungguhnya kami benar-benar akan dibangkitkan kembali? Apakah bapa-bapa kami yang terdahulu dibangkitkan pula? Maksudnya mereka mengucapkan itu dengan maksud mendustakan dan menganggap mustahil hal ini akan berlaku. Ini pegangan mereka. Maka dijawab, katakanlah, yakni Allah Ta'ala perintahkan Nabi SAW. Bila jumpa perkataan qul, kebiasaannya ialah Allah Ta'ala ajar Nabi untuk katakan, jawablah kepada mereka ini. Dan katakanlah, qul innal awwalina wal akhirin lamajmu'una ila miqati yaumin ma'lum. Katakanlah sesungguhnya orang yang terdahulu dan orang yang kemudian benar-benar akan dikumpulkan di waktu tertentu pada hari yang dikenal. Maksudnya beritahulah pada mereka wahai Muhammad bahawa orang yang hidup pertama, orang yang hidup kemudian daripada seluruh anak cucu Adam daripada dulu, semuanya akan dikumpulkan pada hari akhirat. Tak ada seorang pun yang akan tertinggal. Lamajmu'una ila miqati yaumin ma'lum, benar-benar akan dikumpulkan di waktu tertentu pada hari yang diketahui. Maksudnya hari itu sudah ditentukan dan dipastikan tidak akan ke depan, dia tidak akan terkebelakang. Allah Ta'ala tahu dah, Allah Ta'ala tetapkan dah. Tidak akan bertambah dan juga tidak akan berkurang. Jadi bila kita sebut begini, saya tengok baru ni ada rancangan Tanyalah Ustaz ke apa. Dengan Ustaz kita, Dr. Syauqi. Jadi ada orang tanya tentang soalan-soalan, maksudnya tentang azab, tentang alam kubur. Jadi bila sebut alam kubur, jadi saya sentuh juga tentang barangkali ada orang fikir logik. Dia fikir logik apa? Tu dia orang hak zaman Nabi Adam hak mati dulu ni jenuh tunggu hari akhirat tu. Untung orang hak lah tak lama ni. Contoh kan, dia fikir gitu. Tidak. Kita tak boleh mengira ukuran
apa yang berlaku di alam kubur misalnya, alam ghaib itu sama seperti perkiraan dalam alam dunia. Kalau alam dunia, sama. Kan? Contohnya, okey, kita hari ni kelas 1.5 jam. Ada kelas lain juga tadabbur 1.5 jam juga. Rasa sama? Tidak. Tetapi apa yang dirasai oleh orang-orang yang telah mati misalnya, dia akan berbeza-beza mengikut apa yang mereka amalkan di dunia. Kan? Sehingga kan orang yang mungkin yang mendapat kenikmatan rasa relax. Tapi orang yang mendapat benda buruk, dia rasa lama. Hatta walaupun dia mungkin mati sekarang, nak dibandingkan dengan orang-orang jutaan ataupun ribuan tahun dulu, mungkin rasa lebih kurang. Jadi rasa lama ataupun sekejap ini hanya Allah Ta'ala yang tahu. Yang pasti dia tidak boleh diukur dengan perkiraan jam, minit seperti di dunia. Takkan sama. Jadi barangkali ada orang yang mati zaman Nabi Adam, bila hari kiamat dia kata, sekejap je dah kiamat. Mungkin dia rasa begitu. Ada orang yang mungkin mati, umat Nabi Muhammad SAW, dia terus diazab walaupun baru mati kemudian hari kiamat. Tapi dia rasa betapa dahsyatnya azab tu, dia rasa lama sangat. Jadi satu benda yang subjektif, relatif. Albert Einstein dia buat teori relatif masa kan. Teori relatif masa Albert Einstein. So itu teori dia lah. Cuma kita nak kata bahawa kita tak boleh menilai apa yang dirasai mereka yang berada dalam alam kubur contohnya sama seperti yang kita fikirkan. Sebab isunya apa? Ada orang duduk fikir apa? Dia kata apa? Saya tengok orang sakit, orang mati sakit ni sampai 6 bulan dekat katil. Wish, azab. Saya duk minta biarlah saya mati dalam tidur je tak sakit. Ada orang fikir gitu. Biar mati accident mati terus. Contoh kan? Jangan. Sebab apa? Kita tak tahu apa yang dirasai oleh orang mati tersebut. Walaupun mungkin dia mati dalam keadaan dia tidur. Tetapi kalau amalnya baik, insya-Allah keadaan dan apa yang dirasainya tidak sama dengan orang yang amal buruk. Kalau amalnya buruk, walaupun mungkin dia mati masa tidur, kita duk fikir masa tidur dia, malam dia tidur pukul 12, bangun pukul 5. Sedar-sedar dah tak ada dah, contohnya. Ya, kita duk kata macam, untunglah dia mati tak sakit. Banding dengan mat tu 6 bulan atas katil hospital, duk adulah 6 bulan. Kita kata apa? Rasa sakit ataupun kita kata sakaratul maut yang dirasai oleh kedua individu yang kita tengok tak boleh dihukum mengikut apa yang kita lihat dengan mata kata. Kita tak tahu apa yang secara dalamannya. Apa yang dirasai secara dalamannya. Kesakitan, kenikmatan, jadi kita tidak boleh menghukum. Jadi kita kata bahawa benda-benda yang berkaitan dengan apatah lagi benda yang melibatkan alam yang lain tidak boleh dinilai dengan cara perkiraan alam dunia. Jadi sama juga dengan mereka tadi. Okey, mereka yang telah mati walaupun sekian lama, walaupun ada yang telah menjadi tulang belulang, maka Allah Ta'ala berkuasa untuk membangkitkan. So selalu saya ulang sekali lagi, jangan menilai apa yang dilalui di alam yang lain itu, alam barzah misalnya, sama seperti logik akal yang kita fikirkan. Contoh mudah lainlah, orang bertikai kan. Macam mana orang yang mati dibaham oleh harimau? Kan kubur dia tak ada, dia tak kena azab kubur ke? Atau azab kubur bukan berlaku di tanah kubur. Kan? Nikmat kubur bukan berlaku di tanah kubur, tapi dia satu tempat yang lain. Yang ada keterbatasan di antara kita dengan dia. So, macam mana pun keadaan, macam mana pun tempoh lama, yakinlah la majmu'una ila miqati yaumin ma'lum. Sememangnya mereka dikumpulkan pada waktu tertentu pada hari yang telah termaklum. Summa innakum ayyuhadh-dhallunal mukadzibun. Ta'akiluna min syajarin min zaqqum. Okey, mari kita tengok pula tentang apa lagi azab yang akan dirasai oleh orang-orang yang telah tersesat semasa di dunia.
Kemudian sesungguhnya kamu wahai orang yang sesat lagi mendustakan, benar-benar akan makan pohon zakum dan akan memenuhi perutmu dengannya. Yakni mereka semua akan ditangkap, dilempar sampai mereka memakan pohon zakum sehingga perut mereka dipenuhi dengan pohon tersebut atau buah tersebut. Fasyaribuna 'alaihi minal hamim, fasyaribuna syurbal him. Sesudah itu kamu akan meminum air yang sangat panas. Maka kamu minum seperti unta yang sangat haus minum. Okey, al-him. Okey, perkataan al-him. Jadi ulama bahas apakah itu al-him? Ada yang kata al-him ni artinya unta yang sangat kehausan. Oh, jadi unta ni yang kita duk tahu tank dia besar. Dia boleh tahan jalan jauh sebab dia ada tank dalam body dia tadi. Kan? Tapi macam manalah keadaan unta yang sangat-sangat haus. Kan? Jadi daripada Ikrimah bahawasanya dia pernah berkata al-him ini berarti unta sakit yang minum air tapi tak pernah rasa kenyang. Dia unta yang sakit sampai peringkat dia minum air pun dia tak pernah rasa puas. Tak pernah rasa hilang haus dia. Sedangkan As-Suddi mengemukakan al-him berarti penyakit yang menyerang unta. Jadi penyakit yang menyerang unta sehingga dia tak pernah rasa kenyang sampai mati. Ini kedahsyatan satu jenis penyakit yang menimpa makhluk yang namanya unta. Demikian juga tentang penghuni neraka Jahannam. Mereka tak akan pernah rasa kenyang minum air mendidih yang sangat panas untuk selamanya. Kan? Dia nak minum juga. Nak minum juga walaupun panas. Kita ni satu hari nak minum air. Kan? Minum air panas. Siapa pernah rasa minum air panas tapi terlupa pergi minum dengan straw? Saya kira ada mungkin orang terlupa kan. Selalu duk minum air sejuk. Satu hari tu order air panas tapi minum dengan straw. Macam mana azabnya masa kena dekat lidah. Hilang rasa terus kan. Jadi orang-orang ashabus shimal tadi tak terbayang kita macam mana keadaannya. Mereka minum air panas tapi tak pernah rasa puas nak minum lagi dan panas tu bukan macam panas di dunia. Panas yang sepanas-panasnya. Jadi apa kata Allah? Hadza nuzuluhum yaumaddin. Itulah hidangan untuk mereka pada hari pembalasan. Yang demikian itu telah Allah Ta'ala terangkan iaitu jamuan yang dihidangkan pada mereka daripada sisi Tuhan mereka pada hari mereka dihisab. Okey, perhatikan sambil-sambil tambah perkataan vocab kita iaitu ad-din. So ad-din bukan hanya sekadar maksudnya agama, ad-din juga maksudnya ialah salah satu daripada nama-nama hari akhirat. Jadi hari akhirat ni banyak nama kan. Jadi yaumul akhirah, ada yang dipanggil yaumul qiyamah, hari kiamat. Dan jangan lupa salah satu daripada nama lain bagi hari akhirat itu yaumuddin. Yang kita baca dalam surah Al-Fatihah kan. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Yang ni salah satu daripada nama hari akhirat. Okey, mari kita tengok pula kumpulan ayat yang seterusnya ayat 57 hingga 62 dulu. Okey, kita pergi sikit-sikit. Okey, ayat 57 hingga ayat 62 Allah Taala berfirman, "Nahnu khalaqnakum falawla tusaddiqun, afara'aytum ma tumnun, a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun." Nahnu qaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbuqin ala an nubaddila amsalakum wa nunsyi'akum fima la ta'lamun wa laqad 'alimtumun nash'atal ula falawla tadhakkarun. Allah Subhanahu wa taala berfirman daripada ayat 57 hingga ayat yang ke-62. Allah berfirman, kami telah menciptakan kamu, mengapa kamu tidak membenarkan? Benarkah apa? Hakikat hari kebangkitan. Maka terangkanlah padaku tentang air benih yang kamu pancarkan. Adakah kamu yang menciptakannya ataupun kami, yakni Allah yang menciptakannya? Kami, yakni Allah, telah menetapkan kematian di kalangan kamu dan tiadalah kami dapat dilemahkan untuk menggantikan kamu dengan orang-orang yang seperti kamu dalam dunia dan menciptakan kamu kelak di akhirat dalam keadaan yang tidak kamu ketahui. Dan demi sesungguhnya kamu telah mengetahui terciptanya kamu pertama kali. Mengapa kamu tidak mengambil ingatan tentang terciptanya kamu kali yang kedua? Okey. Mari kita tengok.
Jadi Allah Ta'ala berfirman, menetapkan hari kebangkitan sekaligus membantah para pendusta daripada kalangan orang yang sesat. Begitu juga golongan yang tak percaya Tuhan, ateis contohnya. Yakni daripada kalangan orang yang mengatakan aiza mitna wa kunna turaban wa 'idhaman a inna lamab'usun. Ini contoh yang disebut dalam surah As-Saffat ayat 16. Apakah apabila kami mati dan menjadi tanah dan tulang belulang, apakah sesungguhnya kami benar-benar akan dibangkitkan kembali? Ini contoh pertikaian mereka-mereka yang tidak ada agama. Jadi ucapan mereka ini keluar sebagai bentuk pendustaan dan pengingkaran. Maka Allah Ta'ala berfirman, nahnu khalaqnakum, kami telah menciptakan kamu. Maksudnya kami telah mulai menciptakan kamu setelah sebelumnya kamu tidak sama sekali ada. Dulu kamu tak ada. Kemudian Allah Ta'ala buat, bagi ada. Bukankah Tuhan Allah Ta'ala ni mampu melakukan permulaan hidup kamu kali yang pertama dulu? Maka apa masalahnya untuk Allah Ta'ala buat balik kali yang kedua? Logiknya dah pernah ada, tak ada, nak buat balik lagi senang. Berbanding dengan daripada tak ada kepada ada. Nampak lebih senang. Walhal di sisi Allah semuanya senang. Jadi kalaulah dulu tak ada, bukan kata jadi debu tulang belulang, tak ada langsung. Boleh jadi ada dan Allah Ta'ala boleh mampu bagi ada. Jadi sebenarnya sangat-sangat tidak mustahil untuk Allah Ta'ala adakan juga di saat asalnya kita tidak ada. Asalnya. Mari kita tengok. Falaula tusaddiqun. Mengapa kamu tidak membenarkan? Maksudnya mengapa kamu tak membenarkan adanya hari kebangkitan? Okey. Selanjutnya Allah Ta'ala berfirman memberi sebuah dalil melalui firman-Nya. Afara'aitum ma tumnun? Aantum takhluqunahu am nahnul khaliqun? Maka terangkanlah padaku tentang nutfah yang kamu pancarkan. Kamukah yang menciptakannya ataupun kami yang menciptakannya? Jadi kita tahu kita asal daripada setitis air benih yang hina, yang terpancar daripada ayah kita. Kemudian dalam secara teori saintifiknya, kemudiannya daripada benih itu ada spermanya, kemudian bergabung dengan benih perempuan ataupun ovum. Jadi Allah Ta'ala tanya, kamukah yang menciptakannya ataupun kami yang telah menciptakannya? Jadi kita tengok, kalaulah manusia boleh menciptakan, mesti settle isu-isu orang yang mungkin ada anak, ada tak ada anak. Jadi rezeki yang sebenarnya di bawah ketentuan Allah. Bukan semata-mata ciptaan manusia. Kemudian Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut, nahnu qaddarna bainakumul maut. Kami telah menentukan kematian di antara kamu. Maksudnya Allah lah yang telah mengendalikan antara kamu. Artinya Allah Ta'ala telah memperlakukannya bagi penghuni bumi maupun penghuni langit. Wa ma nahnu masbuqin, dan kami sekali-kali tidak dapat dikalahkan. Tak ada siapa yang boleh halang Allah. Kalau Allah Ta'ala kata mati, tak ada siapa yang boleh halang, tiba-tiba terhalang daripada mati. Dan begitulah sebaliknya. Ada orang yang mungkin nak dibunuh, tetapi Allah Ta'ala kata tidak akan mati, tak ada siapa yang boleh menghalangkan. Ala an nubaddila amsalakum, untuk menggantikan kamu dengan orang yang seperti kamu. Maksudnya tak ada siapa yang boleh merubah ciptaan kita ni pada hari kiamat kelak. Walau syi'akum fima la ta'lamu, dan menciptakan kamu kelak di akhirat dalam keadaan yang tidak kamu ketahui. Ini berbagai sifat dan keadaan. Kemudiannya Allah Ta'ala sebut lagi, walaqad alimtumun nash'atal ula falaula tukadzibu falaula tadhakkarun. Sesungguhnya kamu telah, maka mengapa kamu tidak mengambil pengajaran untuk penciptaan yang kedua? Maksudnya kita ni manusia dah tahu dah, kan, mengetahui bahawa Allah telah menciptakan manusia setelah sebelumnya daripada tak ada kepada ada. Semua orang tahu. Kita dulu tak pernah ada, kemudian ada. Lalu Allah Ta'ala menciptakan kita, memberikan pendengaran, penglihatan hati. Jadi mengapa kita tak mengambil pengajaran? Jadi kenapa juga kita sebagai manusia, dalam keadaan kita tahu bahawa Allah yang mampu mulakan penciptaan, pasti mampu juga untuk mengulakan balik penciptaan yang kemudiannya kebangkitan dan jadi balik kita seperti kebiasaannya. Allah Ta'ala sebut dalam surah Ar-Rum,
Wa huwa alladhi yabda'ul khalqa thumma yu'iduhu wa huwa ahwanu alaihi. Kan? Dialah yang telah memulai penciptaan, kemudian dia akan mengulanginya lagi dan itu adalah lebih mudah baginya. Ini sebenarnya Allah Ta'ala menjadikan yang kedua amat mudah bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Okey, mari kita tengok pula ibu ayah sekalian kumpulan ayat yang seterusnya. Daripada ayat 63 sampai 74 dulu. Okey, mari kita tengok. أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون إنا لمغرمون بل نحن محرومون أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون أفرأيتم النار التي تورون أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون نحن جعلناها تذكرة ومتاعا للمقوين فسبح باسم ربك العظيم. Okey, mari kita tengok pula ayat yang ke-63 hingga 74. Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, maka terangkanlah kepadaku tentang tumbuhan yang kamu tanam. Cerita pula, cuba kamu cerita tengok kan. Adakah kamu yang menanamnya, menumbuhkannya, atau kami yang menumbuhkannya? Kalau kami, kata Allah, berkehendak, pasti kami jadikan ia kering lagi hancur. Maka tinggallah kamu kehairanan. Seraya berkata, sesungguhnya kami benar-benar mendapat rugi. Sebaliknya, kami kempunan. Contohnya. Afara'aitumul ma'alladzi tashrabun. Maka terangkanlah padaku tentang air yang kamu minum. Adakah kamu yang menurunkannya daripada awan atau kami yang menurunkannya? Kalau kami, yakni Allah, berkehendak, kami jadikan dia masin, maka mengapa kamu tidak bersyukur? Maka terangkanlah padaku tentang api yang kamu nyalakan daripada mungkin gosokan kayu contohnya. Poinnya ialah api yang dinyalakan. Apakah kamu yang menjadikan kayu itu atau kami yang menjadikannya? Kami menjadikan api itu untuk peringatan dan bahan yang berguna bagi musafir di padang pasir. Fasabbih bismi rabbikal azim, maka bertasbihlah engkau dengan menyebut nama Tuhanmu yang agung. Okey, mari kita tengok. Okey, Allah Ta'ala berfirman, afara'aitum ma tahrusun, maka terangkanlah padaku tentang apa yang kamu tanam. Jadi barangkali ibu ayah sekalian, ni musim-musim PKP ni banyak yang menanam. Kalau pergi tepi jalan, nak pergi menghala ke Masjid Hasanah daripada balai polis tu, banyak nursery, banyak sangat parking. Kalau hujung minggu meriah, pakat beli pokok, pakat beli bunga, pakat beli benih, pasu, pakat menanam belaka. Pergi kedai RM2, benih sekejap je habis. Benih habis, baja laju, tanah habis, bekas tanam pokok. Barangkali di bandar hari ini ramai orang menanam musim PKP ni, jadi paling tidak adalah hasil PKP kita nanti kan, masa duduk kat rumah. Saya pun tanam juga kan, menanam juga walaupun rumah kat atas. Jadi Allah Ta'ala tanya pada kita, siapa yang bagi tumbuh? Kita ke siapa? Kan? Kita yang menumbuhkan ataupun Allah yang menumbuhkan? Allah Ta'ala kata apa? Kalau kami kehendaki benar-benar kami jadikan dia kering dan hancur, maka jadilah kamu heran, tercengang-cengang. Allah Ta'ala boleh buat, Masya Allah. Kan? Ada benda yang kita plan dia, ikut dah seperti buku. Kita beli benih, saya kira pernah barangkali ibu ayah, beli benih, tanam, tiba-tiba tak tumbuh-tumbuh. Saya beli juga 2-3 jenis benih hari tu. Tanam-tanam ada pokok ni, tak tumbuh-tumbuh. Kan? Jadi, kita kata kita dah ikut dah apa yang diajar dekat Google. Kita buka Google, macam mana cara tanam pokok sekian-sekian. Okey, ibu ayah sekalian, kalau petani padi, pesawah padi hari ni, mereka juga berhadapan dengan ujian benih ni. Tanam punya tanam, tiba-tiba tak tumbuh-tumbuh. Kan? Ayah saya cerita macam mana ada orang beli benih, kan? Dah beli benih, tanam tak tumbuh. Kan? Boleh klaim balik ke tidak? Kan? Ini antara ujian bagi pesawah hari ini. Masya Allah. Kan? Tak tumbuh. Sebab yang menumbuhkan bukan kita.
kita boleh ikut dah plan yang dicadangkan. Air banyak mana, kalau dalam tanam sayur tadi kena tanam dulu, kena tutup dulu ke kan, lepas tu baru pindah ke. Jadi kita dah buat plan tapi tak tumbuh, maka insafilah. Bila kita tanam tak tumbuh, mari sama-sama saya ajak diri saya sendiri dan kita belaka, bila tak tumbuh jadi muhasabah pada kita. Seperti ayat ini, Allah Ta'ala tanya, kamu yang tumbuhkan atau Allah yang tumbuhkan? Ini persoalannya kan, siapa yang menumbuhkan? Ada yang baru tanya, surah apa, ayat berapa? Kita masih lagi dalam surah Al-Waqi'ah. Surah Al-Waqi'ah ayat 63-64. Boleh buka surah Al-Waqi'ah ayat 63-64. Okey, kita sambung. Jadi ini suatu muhasabah untuk kita. Walaupun kita dah ikut plan dia, tapi belum tentu dia akan tumbuh seperti yang kita tengok secara teorinya. Kerana Allah Ta'ala yang menentukan. Bahkan Allah Ta'ala kata apa? Allah Ta'ala boleh buat sampai peringkat kita akan rasa hairan tercengang. Inna la mughramun bal nahnu mahrumun. Sesungguhnya kami benar-benar menderita kerugian. Bahkan kami menjadi orang yang tidak mendapat hasil apa-apa. Maksudnya seandainya Allah Ta'ala jadikannya kering kontang tumbuhan tadi, maka manusia akan kehairanan, tercengang dan akan cakap sembarangan. Contohnya sampai dia rasa, oh habislah rugilah kita kali ni. Kan, habislah apa yang kita telah belanjakan. Okey. Ibu ayah sekalian, saya bila sebut tentang menanam, saya suka mengajak kita ulang kaji balik. Hari itu ibu ayah sekalian, kita dah masuk surah Al-Qalam, dah berlepas dulu. Surah Al-Qalam pada juzuk yang ke-29. Dalam surah Al-Qalam, kita ulang kaji balik. Bermula ayat 17. Ada cerita tentang pemilik kebun di dunia. Macam mana mereka punya plan. Kita sebut hari itu, mereka dah tengok hasil. Dan mereka plan esok pagi bangun awal-awal, ambil semua hasil tanaman, jangan bagi kat orang miskin. Apa cerita dia? Ceritanya mereka mewarisi kebun yang ditinggalkan oleh keturunan mereka. Tapi keturunan mereka sebelum ini ialah keturunan yang baik. Keturunan yang kita kata pemurah. Dia dah allocate dah. Okey, ini bahagian untuk orang miskin dulu. Tapi bila kebun tu dapat pada mereka, mereka duk fikir, kenapalah nenek moyang kita dulu bagi kat orang miskin. Rugilah, kuranglah hasil. Lebih baik kita ambil semua hasil, lagi untung. Jadi plan mereka, esok pagi-pagi kita pergi kebun kita, and then kita akan ambil hasil tu sebelum orang miskin sampai. Ini plan mereka. Tapi apa yang berlaku bila pergi ke kebun mereka, qalu inna ladhalun, kan, mereka tengok kebun, rasa kita sesat jalan ni. Sebab apa? Kebun kita kemarin buahnya begitu begini, tapi pagi ni lain, kan? Ni bukan kebun kita ni, silap jalan ni. Mereka rasa begitu. Tapi bila perhati balik, ikut lorong betul dah. Kalau zaman kita ni try tekan GPS location, betul dah. Tapi kenapa keadaan kebun kita hari ni dengan semalam lain? Lalu ada yang kata bal nahnu mahrumun. Sama dengan ayat tadi. Bal nahnu mahrumun. Jadi adalah di kalangan mereka yang rasa tengok-tengok balik, betul dah ni kebun kita. Kita dah terhalang daripada mendapat hasil kebun kita. Kita telah menerima azab bala bencana daripada Allah. Sehingga qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Sehingga ada di kalangan mereka tu adalah yang lebih baik sikit. Dia kata apa? Ini semua kerana kita tidak bertasbih pada Allah. Ini semua berlaku kerana kita cuba nak menghalau orang miskin masuk kebun kita. Jadi ada orang yang cuba menginsafkan. Jadi ada yang kata habislah kita. Kan? Jadi sekelip mata Allah Ta'ala tukar kebun mereka tadi. Semalam cantik lagi. Duk nampak dah hasil. Berapa nak dapat? Tapi boleh bertukar 360 darjah. Bila sebut tentang kebun yang diazab oleh Allah ini juga, teringat kita ada juga cerita tentang pemilik dua kebun. Dalam surah Al-Kahfi, Ibu ayah sekalian buka sekitar ayat 30. Ibu ayah sekalian akan jumpa tentang kisah pemilik dua kebun.
Wadrib lahum masalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabi wa hafafnahu binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'an, dan seterusnya. Ada cerita tentang pemilik dua kebun. Inilah kisah yang kedua dalam suratul Kahfi. Dalam suratul Kahfi ada 4 kisah. Cerita yang kedua cerita tentang pemilik dua kebun tadi. Ibu ayah sekalian, juga dia duk berasa macam kebun dia tidak akan binasa selama-lamanya. Tapi sekelip mata Allah Ta'ala binasakan kebunnya. Ini kuasa Allah. Allah Ta'ala boleh buat. Jadi Allah Ta'ala boleh buat sehingga fadaltum tafakkahun tadi. Jadilah kamu orang yang hairan tercengang. Inna la mughramun. Semuanya kami benar-benar menderita kerugian. Bal nahnu mahrumun. Bahkan kami menjadi orang yang tidak mendapat hasil apa-apa. Ini antara luahan-luahan yang biasanya keluar daripada orang yang diturunkan bala bencana ataupun teruji dengan kebun yang binasa. Jadi disebut kan, ada yang kadang-kadang orang kata bahkan kami sama sekali tidak memperoleh hasil apa-apa. Mujahid mengatakan sesungguhnya kami akan berada dalam kejahatan, bahkan kami termasuk orang yang menyimpang. Jadi macam-macam ungkapan-ungkapan orang-orang yang rugi apabila Allah Ta'ala binasakan tanamannya. Okey, kita sambung. Fadaltum tafakkahun tadi. Fadaltum tafakkahun, yakni kalian saling mencela. Kalau ibu ayah sekalian buka tentang surah Al-Qalam tadi pun, kita akan tengok bagaimana pemilik-pemilik kebun tadi mereka saling salah menyalah di antara satu sama lain. Itu cerita bab tumbuhan. Allah Ta'ala tanya pula supaya kita berfikir tentang minuman. Apa yang kita minum. Mari kita tengok apa Allah Ta'ala sebut. Afara'aitumul ma'a alladhi tashrabun a'antum anzaltumuhu minal muzn am nahnul munzilun. Maka terangkanlah padaku tentang air yang kau minum. Kamukah yang turunkannya daripada al-muzni, yakni awan. Demikian yang dikemukakan oleh Ibnu Abbas. Am nahnul munzilun, atau kami yang menurunkan. Tapi confirm dah. Yang berlaku sebenarnya ialah Allah yang menurunkan. Lau nasya'u ja'alnahu ujaja. Kalau kami kehendaki, nescaya kami jadikan dia masin. Pahit. Sehingga tak dapat diminum. Tak dapat dipergunakan untuk menyeram tanaman. Okey. Masin. Kalau dulu belajar sains, bab isotonik, hypertonik kan. Bila air tu terlalu pekat, kepekatan dia lebih tinggi, dia akan menyerap daripada kawasan yang ada air ataupun cair yang kepekatannya rendah. Sebab itu kalau tanam padi, contoh tanam pokok lah, terlebih baja, terlebih garam, tabur garam tapi terlajar, apa yang akan berlaku? Pokok tadi akan kering. Berlaku tadilah proses tadi. Kan? Hypertonik tak hypertoniknya kan. Jadi berlaku perkara demikian. Jadi Allah Ta'ala sebut, kalau Allah Ta'ala nak, Allah Ta'ala boleh bagi jadi masin. Sampai masin itu bukan menjadi baja, tetapi menjadi binasa pula tanam-tanaman. Jadi, ini suatu muhasabah untuk kita fikirkan. Allah Ta'ala boleh buat sehingga kalaulah air tadi masin, pahit, siram tanaman pun tak boleh, nak minum pun lagi tak boleh. Lalu Allah Ta'ala kata, falaula tashkurun. Maka mengapa kamu tidak bersyukur? Jadi, mengapa manusia tidak mensyukuri nikmat Allah yang telah dikurniakan pada manusia? Antara nikmat itu iaitu hujan. Yang kita tahu, alamak hujan, tak dan dah nak pergi jogging petang ni. Kita selalu sebut yang tu. Tapi kita tak nampak di sebalik nikmat hujan tadi. Jadi asbab hujan itulah juga empangan kita cukup. Asbab hujan itu juga menyebabkan bekalan air cukup. Tak perlu catu-catu. Macam dulu-dulu kita tengok, kita pernah berhadapan dengan musim kemarau, panas terik, sampai air terpaksa dicatu, sampai kita solat istisqa. Kan, empangan kering, Masya Allah. Masa tu semua gelisah. Nak cari mana? Masya Allah. Kan? Jadi ada orang yang teruji demikian. Air ni sensitif sikit. Kita risau kan. Bila kena ada
catuan air kena orang kata terpaksa ditutup air. Ini kita agak trauma tentang isu air ni. Kemudian, afara'aitumun nar allati turun, maka terangkanlah padaku tentang api yang kamu nyalakan. Maksudnya kita berusaha nyalakan api mungkin daripada batang kayu, pangkalnya kita gosok-gosok. Kalau dulu kita pakai mancis, kan? Orang Kelantan kata gesek. Rumah mak mertua saya dekat Sungai Keladi, kat kilang gesek tu lah, kat kilang mancis. Ada lagi kilang mancis cap cili tu kan. Jadi kalau dulu kita mungkin menggosok-gosok kayu. Ada orang dulu-dulu menggosok-gosok batu. Hari ni ada teknologi sikit, ada lighter. Juga daripada gosokan kan, tersentuhnya batu tadi yang menyebabkan ada percikan sambung dengan gas, kita pun boleh menikmati api tadi. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala sebut, terangkanlah padaku tentang api yang kamu nyalakan. Kan? Aantum ansya'tum syajarataha am nahnul munsyun? Kamukah yang menjadikan kayu itu atau kamikah yang menjadikannya? Maksudnya, tetapi kamilah yang, dengan arti kata lain hakikatnya Allah lah yang menjadikannya. Okey, aantum ansya'tum syajarataha. Kamukah yang menjadikan kayu itu atau kamikah yang menjadikannya? Okey, disebut tentang pokok. Okey. Jadi bila sebut api dengan pokok, apa signifikan api dengan pokok? Okey, kalau dulu mungkin yes, api pokok daripada mancis. Daripada mancis. Mancis itu daripada kayu. Ini selingan saja, selingan. Okey, ibu ayah sekalian, cuba kita tengok surah Yasin. Okey, ini sekadar selingan. Okey, surah Yasin ayat berapa? Ayat lelah tu. Okey, cuba tengok ayat 80. Okey, ayat 80. Allazi ja'alakum minasy-syajaril akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun. Ayat 80. Jadi kalau tengok ayat 80 ini, Allah Taala berfirman, Tuhan yang telah menjadikan api dari pohon-pohon yang hijau basah untuk kegunaan kamu. Maka kamu pun selalu menyalakan api daripada pohon-pohon itu. Okey. Okey. Pohon. Kalau pohon yang kita nampak yang kaitan dengan api, kayu api ataupun mancis tadi. Dalam ayat 80 surah Yasin disebut secara spesifik. Minasyajaril akhdari nara. Daripada pohon yang hijau. Pelik gitu. Pohon yang hijau yang kita bayangkan pohon tu basah lagi. Payah nak hidup api. Jadi apa signifikan pohon hijau dengan api? Maka ibu ayah sekalian, ada mereka yang pandang dari sudut saintifik. Apa kaitan pohon hijau dengan api? Okey. Api, proses api, proses pembakaran memerlukan oksigen. Proses pembakaran memerlukan oksigen. Oksigen ni terhasil daripada mana secara saintifik? Terhasil daripada proses fotosintesis. Pokok macam mana yang boleh buat fotosintesis? Pokok hijau. Sebab itu dulu-dulu dekat sekolah, eksperimen sains, diambil satu lilin, ditelangkup dengan satu balang. Satu lilin lagi telangkup dengan balang juga, tapi ada pokok hijau dalam tu. Apa yang berlaku? Balang yang berisi pokok, lilinnya lebih lama bertahan berbanding dengan balang yang tidak berisi pokok. Sebab apa? Pembakaran memerlukan oksigen. Yang mengeluarkan oksigen ialah pokok hijau tadi. Jadi ada juga kaitan secara saintifiknya kalau tengok surah Yasin, kenapa dia sebut pokok hijau dikaitkan dengan api? Maka kita katakan bahawa ada yang memandang secara saintifik, ia melihat dalam konteks pohon hijau itu melakukan proses fotosintesis. Fotosintesis ini bila ada matahari, berlaku fotosintesis, pokok tadi memakan karbon dioksida yang kita duk bebaskan antaranya, maka dia kemudiannya mengeluarkan oksigen yang kita perlukan. Dan oksigen juga diperlukan dalam proses pembakaran. Ini selingan. Okey, jadi Allah Ta'ala tanya kita dalam bab ini tentang api.
Kamukah yang menjadikan kayu itu atau kami yang menjadikannya? Maksudnya, tapi hakikatnya Allah yang menjadikannya. Nahnu ja'alnaha tazkirah. Kami menjadikan api itu untuk peringatan. Jadi kata Mujahid dan juga Qatadah, yakni sebagai peringatan akan adanya api yang sangat besar. Api apa tuan-tuan? Api yang kita minta simpang. Yang kita duk baca selalu dalam doa kita. Waqina azaban nar. Kita minta Allah Ta'ala pelihara kita, selamatkan kita daripada azab api. Api apa? Api neraka. Bagaimanakah keadaan api neraka? Mari kita rujuk kepada hadis Nabi SAW, sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi SAW bersabda, "Naru bani Adam allati yuqiduna juz'um min 70 juz'an min nari jahannam." Api anak Adam yang mereka nyalakan itu hanyalah satu bahagian daripada 70 bahagian api neraka Jahannam. Jadi tuan-tuan ibu ayah sekalian, kita tak terbayang panas api neraka. Kita terkena cerek kan? Kebetulan ambil cerek. Tapi tuan-tuan mungkin dah pakai water dispenser. Saya masih lagi pakai cerek yang atas dapur tu. Terkena cerek sikit pun Masya Allah. Ataupun ibu-ibu yang sedang menggoreng ikan, terkena minyak goreng ikan. Masya Allah. Kalau banyak, terkesan parut lagi. Itu baru minyak goreng ikan. Belum api yang kena direct. Ayah-ayah yang rajin naik motor. Kan? Riders yang hebat. Kadang-kadang kaki terkena exhaust. Masya Allah. Barangkali ada lagi kenangan. Masa kecil-kecil kaki kena exhaust. Itu pun kita dah tak tahan. Ini belum cerita kena api direct. Api direct ni macam mana? Buka dapur gas, letak tangan sekejap. 3 saat pun jadilah. Tak ada siapa yang akan beranilah. Jadi, itu yang kita tak mampu itu pun hanya 1/60 atau 1/70. Satu bahagian daripada 70 bahagian daripada api neraka. Masya Allah. Berapa darjah Celsius kepanasan api dunia? Cuba darab dengan 70 kali ganda azab kedahsyatan kepanasan api neraka. Na'udzubillah min zalik. Para sahabat Nabi bertanya, wahai Rasulullah, tetapi api dunia tu pun sudah cukup panas. Maka Nabi bersabda, innaha qad fuddilat 'alaiha bi 69 juz'a. Sesungguhnya api neraka itu lebih panas daripadanya 69 bahagian. Allah, ini satu kedahsyatan. Wa mata'an lil muqwin, dan bahan-bahan yang berguna bagi musafir di padang pasir. Okey. Al muqwin, nak ceritanya, api tadi pun sebenarnya daripada rahmat Allah. Walaupun kita tahu kita tak suka api. Contohnya tak suka api dalam konteks tak suka rumah terbakar, tak suka kena api, tak suka api neraka Jahannam. Tetapi api di dunia ini Allah Ta'ala jadikan juga sebahagian daripada rahmatnya, kasih sayangnya, kelembutannya kepada manusia. Sehingga api tadi menjadi suatu kemudahan bagi orang yang sedang musafir. Okey, walaupun disebut musafir, tetapi sebenarnya secara umumnya untuk orang-orang yang tak musafir juga. Musafir ni selalu dibayangkan susah. Musafir. Sehingga kan bila orang musafir ada keringanan. Contohnya boleh jamak, boleh khasar. Ini kemudahan untuk orang yang sedang musafir. Bila musafir ni kadang-kadang adalah kesukaran. Tetapi nak ceritanya, di antara rahmat Allah, Allah Ta'ala jadikan api ini mudah bagi orang musafir. Orang yang tak musafir lagi mudah. Orang musafir pun mudah. Sehingga kan orang musafir tadi jadi mudah. Sama ada batu-batuan ataupun besi murni. Sehingga yang mempermudahkan dia untuk menghidupkan api. Hari ini lagi mudah. Dengan lighternya, dengan penghidup api itu dan ini. Jadi benda yang mampu diusahakan oleh orang-orang musafir. Walaupun terhalang dengan beberapa kesusahan yang lain, maka di antara kelembutan Allah, Allah Ta'ala meletakkannya di dalam batu-batu dan besi sehingga memungkinkan bagi musafir membawanya dalam perbekalan. Dalam baju mereka, dalam poket mereka. Sehingga jika dia memerlukannya, ketika di rumah, dia akan mengeluarkan percikan api. Dan kemudian menyalakan apinya dengan ia masak. Boleh orang kata, orang hidupkan api untuk gelap kalau gelap.
Jadi macam-macam. Kita teringat pada cerita Nabi Musa alaihi salam dalam perjalanan bersama dengan isterinya, maka tiba-tiba dia nampak api. Dia nak pergi dapatkan api, moga-moga dengan api tadi mempermudahkan urusan permusafirannya. Maka di sebalik peristiwa itulah kemudiannya Nabi Musa alaihi salam diberi wahyu oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi nak cerita tentang apa? Allah Taala mudahkan wa mata'an lil muqwin tadi, api tadi menjadi bahan yang berguna, daripada api kayu, daripada batu dan sebagainya menjadi bahan yang berguna untuk musafir menghidupkan api. Dan kita kata api itu juga sebahagian daripada rahmat Allah, yang hakikatnya yang menyalakan api itu juga ialah, yang beri kenikmatan sehingga api tadi bermanfaat juga ialah Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Taala sebut lagi fasabbih bismi rabbikal azim, maka bertasbihlah dengan menyebut nama Tuhanmu yang maha besar. Maksudnya dengan kekuasaannya Allah Taala menciptakan segala sesuatu yang beraneka ragam dan berlawanan ni. Air tadi yang segar, dia bukan air yang masin. Air itulah menyebabkan pokok-pokok tumbuh. Daripada air tadi kita boleh minum, kan? Ada air yang masin, ada yang tidak masin, ada nikmat api. Maka di sebalik kenikmatan tadi, fasabbih bismi rabbikal azim, maka bertasbihlah dengan menyebut nama Tuhanmu yang maha benar, yang maha besar. Okey. Mari kita sambung lagi ibu ayah sekalian dengan ayat yang seterusnya. Kita tengok dulu ayat 75 hingga 82. Ayat 75 hingga 82 sambung. Allah Ta'ala berfirman, فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ وَإِنَّهُ لَقَسَمٌ لَوْ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ إِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ فِي كِتَابٍ مَكْنُونٍ لَا يَمَسُّهُ إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ تَنْزِيلٌ مِّنْ رَبِّ الْعَالَمِينَ أَفَبِهَذَا الْحَدِيثِ أَنْتُمْ مُدْهِنُونَ وَتَجْعَلُونَ رِزْقَكُمْ أَنَّكُمْ تُكَذِّبُونَ. Mari kita tengok Allah Ta'ala berfirman lagi, maka aku bersumpah dengan tempat beredarnya bintang-bintang. Okey, sekejap. Okey, kita sambung lagi ayat 75 tadi. Allah Ta'ala bersumpah, maka aku bersumpah dengan masa terbenamnya bintang-bintang. Ada yang melihat dari tempat beredarnya bintang-bintang. Sesungguhnya sumpah itulah sumpah yang besar kalau kamu mengetahui. Innahu laqur'anun karim. Sesungguhnya Quran itu bacaan yang sangat mulia. Pada kitab yang terpelihara daripada diubah. Tiada yang ia disentuh melainkan oleh orang-orang yang disucikan. Tanzilu min rabbil alamin, turunnya daripada Tuhan semesta alam. Adakah kamu menganggap remeh terhadap Quran itu? Dan kamu tukarkan rezeki kamu yang Allah berikan dengan mendustakan Allah. Maka mengapa ketika nyawa sampai di kerong-kerong. Okey, itu yang lagi. Okey, kita tengok dulu sampai ayat 82. Jadi Allah Ta'ala bersumpah dengan tempat beredarnya bintang-bintang. Allah Ta'ala mulakan ungkapan kata-katanya dengan sumpah di atas kemuliaan Al-Quranul Karim. Okey, di sini ada beberapa penafsiran. Yang menjadi pendapat jumhur bahawa hal itu merupakan sumpah daripada Allah atas apa yang dikehendaki terhadap para hamba-Nya, dan hal itu merupakan dalil yang menunjukkan keagungannya. Kemudian jadi bila sebut sumpah, ibu ayah sekalian, saya pernah sebut dulu, hanya Allah yang boleh bersumpah dengan nama makhluk. Adapun kita sebagai hamba-Nya tidak boleh bersumpah dengan nama makhluk. Kita hanya boleh bersumpah dengan nama Allah. Itu pun sumpah dia bukan boleh main-main. Cerita Piramli juga dulu. Kan? Sumpah, wallah. Yang mudah sangat sumpah. Tak boleh juga. Kan? Dan hanya Allah yang boleh bersumpah dengan makhluk-Nya. Kita tak boleh. Dalam Quran Karim banyak perkataan-perkataan. Wadduha wal laili idza saja wasyamsi wadduhaha wal asri. Ini semua contoh kita kata sumpah-sumpah daripada Allah. Kemudiannya sebahagian ahli tafsir mengatakan kata la tidak di sini perkiraan maknanya lah aku, yakni Allah bersumpah dengan tempat beredarnya bintang-bintang. Demikian diriwayatkan oleh Ibnu Jarir. Apa yang Allah Ta'ala sumpahkan, innahu laqur'anun karim. Kan? Sesungguhnya Quran itu adalah bacaan yang sangat mulia.
Sebagai ulama lain kata la tadi bukan zaidah, yang tidak mempunyai arti apa-apa pun, tetapi kata itu diletakkan di awal qasam, sumpah, dengan fungsi menafikan. Seperti ungkapan Aisyah radhiyallahu anha, tidak, demi Allah, tangan Rasulullah tidak pernah sekali menyentuh tangan wanita yang lain. Okey, jadi ada yang menjadi penguatlah kepada sumpah tadi. Demikianlah perkiraan makna tersebut. Ini berkaitan dengan pandangan-pandangan sebahagian ulama. Okey. Kemudian lagi, ada yang melihat bimawaqi'in nujum, yang dimaksudkan di sini bintang-bintang Al-Quran. Contohnya Sa'id bin Jubair dan Ibn Abbas, mereka melihat yang dimaksudkan di sini adalah bintang-bintang Al-Quran, di mana ia diturunkan secara keseluruhannya pada malam Lailatul Qadar daripada langit tertinggi ke langit dunia, dan kemudian turun secara beransur-ansur dalam beberapa tahun setelah itu. Dan kemudian Ibn Abbas membacakan ayat ini. Jadi kita tahu Quran diturunkan sekaligus pada Lailatul Qadar dan kemudiannya secara beransur-ansur kepada manusia. Kemudiannya, kata Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Al-Quran diturunkan secara keseluruhan daripada sisi Allah, dia penulis di langit dunia. Lalu para malaikat itu menyampaikannya kepada Jibril secara beransur-ansur selama 20 malam. Kemudian Jibril menyampaikannya kepada Nabi Muhammad SAW secara beransur-ansur selama 20 tahun. Dan itulah makna firman-Nya, fala uqsimu bimawaqi'in nujum, maka aku bersumpah dengan tempat beredarnya bintang-bintang, yakni bintang-bintang Al-Quran. Demikianlah dikatakan oleh Ikrimah, Mujahid, Sudi dan sebagainya. Dan ada yang mengatakan yakni tempat muncul dan terbitnya. Okey. Bimawaqi'an nujum ini ada pandangan mengatakan tempat terbit atau munculnya bintang. Tempat bintang-bintang di langit. Ada yang melihat tempat bintang-bintang langit. Ada yang mengatakan tempat muncul dan terbitnya. Hal sama dikemukakan Al-Hasan dan Qatadah, dan ini menjadi pilihan Ibn Jarir. Dan daripada Qatadah disebutkan yang dimaksudkan dengan tempat beredarnya adalah tempat turunnya. Jadi ini berkaitan dengan beberapa pandangan, termasuklah pandangan daripada Al-Hasan, disebut yang dimaksudkan dengan hal itu adalah bertebarannya bintang kelak pada hari akhirat. Okey. Poinnya di sini ialah ulama ada berbeza pandangan tentang bimawaqi'in nujum. Cumanya yang kita lihat di sini, sumpah ini satu sumpah yang besar. Wa innahu laqasamun law ta'lamuna 'azim. Sumpah ini sumpah yang besar. Kalaulah kita tahu. Yang Allah Ta'ala ucapkan merupakan sumpah yang besar. Besar kerana kebesaran yang mengucapkannya. Kerana Allah yang mengucapkannya. Jadi sebab itu dia kata azim tadi. Kemudian innahu laqur'anun karim, sesungguhnya Quran itu adalah bacaan yang sangat mulia. Maksudnya sesungguhnya Al-Quran yang diturunkan pada Nabi Muhammad SAW adalah kitab yang sangat agung. Fi kitabim maknun, pada kitab yang terpelihara, yakni di Lauh Mahfuz, yakni dalam kitab yang diagungkan lagi terpelihara dan dihormati. So ini di antara isi kandungan sumpah Allah Ta'ala tadi. Allah Ta'ala sumpah apa yang disebut tentang beberapa pandangan sumpah tadi? Allah Ta'ala bersumpah Quran itu satu benda yang sangat agung, sangat mulia. La yamassuhu illal mutahharun. Okey. Kalau kita tengok dalam ayat ini disebut tidak menyentuhnya kecuali hamba-hamba yang disucikan. Okay, siapakah hamba yang disucikan dimaksudkan di sini? Ibnu Jarir menceritakan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Dia berkata, yakni kitab yang berada di langit. Sedangkan Al-Aufi menyebutkan daripada Ibnu Abbas mengenai firman-Nya, la yamassuhu illal mutahharun, tidak menyentuhnya kecuali hamba yang disucikan, yakni para malaikat. Okey. Okey, la yamassuhu, yang tidak menyentuhnya ini yang dimaksudkan, satu pandangan mengatakan dimaksudkan ialah hak kitab di langit tu. Bukan mushaf kat kita ni. Itu satu pandangan. Jadi yang menyentuhnya siapa? Para malaikat Allah, mereka ialah orang yang suci. Okay, masih lagi berkenai la yamassuhu illal mutahharun, tidak menyentuhnya kecuali hamba-hamba yang disucikan. Ibnu Jarir menceritakan daripada Qatadah, dia berkata, tidak ada yang boleh menyentuhnya di sisi Allah kecuali orang-orang yang sudah disucikan. Adapun di dunia, Quran itu disentuh pula oleh orang Majusi yang najis dan orang munafik yang kotor. Ibnu Zaid berkata, orang-orang kafir Quraisy telah klaim
bahawa Quran ini dibawa turun oleh syaitan-syaitan. Maka karenanya Allah Ta'ala bagi tahu Quran itu tidak akan disentuh kecuali orang-orang yang disucikan. Jadi orang Quraisy kata setan yang turunkan Quran. Allah Ta'ala turunkan ayat ini menafikan yang kotor-kotor seperti syaitan itu tidak boleh menyentuhnya. Yang membawanya, yang menurunkannya, membawakannya ialah para malaikat Allah yang telah disucikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, kerananya Allah Ta'ala beritahu bahawa Quran tidak akan disentuh kecuali oleh orang yang disucikan. Sebagaimana difirmankan oleh Allah daripada surah Asy-Syu'ara, وَمَا تَنَزَّلَتْ بِهِ الشَّيَاطِينُ وَمَا يَنْبَغِي لَهُمْ وَمَا يَسْتَطِيعُونَ إِنَّهُمْ عَنِ السَّمْعِ لَمَعْزُولُونَ. Okay. Dan Quran bukanlah dibawa turun oleh syaitan-syaitan dan tidaklah patut mereka membawa turun Al-Quran itu dan mereka pun tidak akan kuasa. Sesungguhnya mereka benar-benar dijauhkan daripada mendengar Al-Quran Al-Karim. Pendapat inilah pendapat yang sangat bagus dan tidak keluar daripada pendapat-pendapat sebelumnya. Okey, so ini antara contoh perbahasan berkaitan dengan la yamassu ilal mutahharun. Dan para ulama lainnya, ni kita nak kaitkan dengan kita sikit. Para ulama lainnya mengatakan mengenai ayat la yamassuhu illal mutahharun, tidak menyentuhnya kecuali hamba-hamba yang disucikan, yakni suci daripada junub dan juga hadas. Mereka mengatakan lafaz ayat tersebut merupakan khabar yang bermaksud tuntutan. Satu benda yang dituntut. Lebih lanjut, mereka mengemukakan bahawa apa yang dimaksudkan dengan Al-Quran di sini dalam bab tak boleh menyentuh melainkan orang yang bersih ini dalam konteks di dunianya, Quran yang dimaksudkan di sini ialah mushaf. Maka kita tidak boleh menyentuh mushaf dalam keadaan kita tidak suci daripada hadas. Kan? Sebagaimana yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, bahawa Rasulullah SAW telah melarang berpergian dengan membawa Quran ke negeri musuh kerana khawatir akan direbut oleh mereka dalam kes sahabat-sahabat dulu. Dalam kes sahabat-sahabat dulu bila nak pergi ke negeri-negeri musuh, ada delegasi dan sebagainya. Jadi masa itu Nabi pesan jangan bawa mushaf. Jangan bawa Al-Quran ke negeri musuh kerana khawatir akan direbut oleh mereka. Dalam hal ini mereka berdalil dengan apa yang diriwayatkan oleh Imam Malik dalam kitabnya Al-Muwatta daripada Abdullah bin Abi Bakar bin Muhammad bin Amr bin Hazm, bahawa dalam surah yang ditulis Rasulullah SAW, dalam surat yang ditulis Rasulullah SAW kepada Amr bin Hazm, terdapat tulisan, ada satu surat yang ditulis oleh Nabi SAW, maksudnya Nabi suruh tulis, hantar kepada Amr bin Hazm, ada tulisan di situ, tidak ada yang boleh menyentuh Al-Quran kecuali orang-orang yang berada dalam keadaan suci. Jadi, dan Abu Daud meriwayatkan daripada dalam kitab Al-Marasil daripada hadis Az-Zuhri, dia bercerita, aku pernah membaca dalam lembaran Abdullah bin Abi Bakar bin Muhammad bin Umar bin Hazm bahawa Nabi SAW telah bersabda, wala yamassal Qur'ana illa tahir. Dan tidak ada yang boleh menyentuh Al-Quran kecuali orang yang suci. Yang demikian itu merupakan penemuan yang sangat-sangat baik yang telah dibaca oleh Az-Zuhri dan juga yang lainnya. So, ada yang memandang ayat ini dijadikan penyaktibaran dan juga pengajaran sehingga kita ni saja-saja nak sentuh Quran tak boleh melainkan dalam keadaan bersuci. Kalau terpaksa tu ada kaedah-kaedah lain yang diajar. Kita tajuk lain lah insya-Allah. Kemudiannya, wallahu a'lam. Tanzilu min Rabbil Alamin, diturunkan daripada Tuhan semesta alam. Maksudnya Quran diturunkan oleh Allah, Tuhan sekalian alam. Bukan seperti yang mereka katakan bahawa dia merupakan sihir, dukun ataupun syair yang disebut oleh orang-orang musyrik dulu. Tetapi dia merupakan kebenaran yang tidak mengandungi keraguan sama sekali. Dan di belakangnya tidak ada kebenaran yang, tidak ada lagi kebenaran yang bermanfaat. Afa bihadzal hadisi antum mudhinun, maka apakah kamu menganggap remeh saja Quran ini? Okey. Al-Aufi menceritakan Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, yakni orang-orang yang mendustakan dan tidak membenarkan. Demikian pula yang dikatakan oleh Ad-Dhahhak, Abu Harzah dan As-Suddi mengenai firman Allah Ta'ala mudhinun. Mujahid berkata kalian cenderung kepada mereka. Okey.
Okey, jadi wataj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Kamu mengganti rezeki yang Allah berikan dengan mendustakan Allah. Okey, kenapa? Apa isunya ini? Apa isu yang dikaitkan dengan rezeki tak rezeki ni? Okey, mari kita tengok. Berarti rasa syukur kamu itu berupa dusta kamu. Okey, cerita tentang orang-orang musyrik. Mereka ni sepatutnya syukur atas nikmat yang Allah Ta'ala berikan. Tapi mereka salah. Dan syukur mereka itu sebenarnya adalah pendustaan. Cara mereka bersyukur ataupun mengecapi kenikmatan itu pun salah. Kita akan tengok contoh nanti. Sebahagian mereka mengatakan kata wataj'aluna rizqakum, berarti rasa syukur kamu itu berupa dusta kamu. Dengan kata lain, kamu berdusta sebagai ganti rasa syukur. Ibnu Jarir menceritakan dan dia telah menyebut daripada Al-Haisam bin Adi bahawa di antara bahasa azad syunu'ah ma razaqaka fulan, berarti rasa syukur fulan. Okay, Imam Ahmad meriwayatkan daripada Ali radhiyallahu anhu, dia menceritakan Nabi SAW pernah bersabda wa taj'aluna rizqakum. Dia pernah sebut yaqulu syukrukum annakum takdzibun, yaqulu mutirna binau'i kaza wa kaza binajmi kaza wa kaza. Okey, Nabi pernah sebut dan di sebalik wataj'aluna rizqakum, dan kamu mengganti rezeki yang Allah berikan. Ganti apa yang dimaksudkan? Patutnya syukur tapi mereka mengungkapkan kata-kata yang tidak sepatutnya. Nabi SAW mengatakan rasa syukur kamu berupa pendustaan yang kamu lakukan. Kamu mengatakan, oh kami diberi hujan kerana bintang ini dan itu, dan berkat bintang ini dan itu. Ini kes-kes orang-orang yang menganggap mendewa-dewakan bintang-bintang pula. Kan? Dalam kitab Al-Muwatta, Imam Malik meriwayatkan daripada Zaid bin Khalid Al-Juhani bahawasanya dia pernah bercerita. Nabi SAW pernah mengerjakan solat subuh bersama dengan kami. Okey, sahabat cerita, satu ketika Nabi solat subuh dengan kami di Hudaibiyah. Setelah turun hujan pada suatu malam, setelah selesai, Nabi SAW menghadap orang-orang lain, sahabat-sahabat. Nabi kata apa? Hal tadruna madza qala rabbukum? Kan? Apakah kau mengetahui apa yang dikatakan oleh Tuhan kamu? Okey. Para sahabat macam biasalah, bila Nabi tanya, jawapan pertama mereka ialah Allahu wa rasuluhu alam. Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Maka Nabi pun bersabda. Nabi pun cerita. Nabi kata apa? Qala asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafir. Fa amma man qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadzalika mu'minun bi kafirun bil kawkab. Wa amma man qala mutirna bi naw'i kadza wa kadza fadzalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkab. Okey. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Nabi kata, pada waktu pagi hamba-Ku ada yang mukmin kepadaku dan ada yang kafir. Adapun orang yang berkata, kami diberikan hujan oleh kurniaan dan rahmat-Nya, maka yang demikian itu adalah orang yang beriman kepadaku dan kufur terhadap bintang. Adapun orang yang mengatakan kami diberi hujan kerana bintang ini dan bintang itu, maka dia telah kafir padaku dan beriman kepada bintang. Ini masalah khurafat ataupun kesyirikan orang-orang dulu. Bila dapat nikmat termasuk hujan tadi, dia sandarkan kepada bintang itu dan ini. Okey, ini satu benda yang salah. Mereka tukarkan perkataan syukur kepada benda yang dusta. Ini yang dimaksudkan, dia kata sepatutnya kita kena kaitkan nikmat itu dengan Allah, tapi diubah dengan benda-benda yang lain yang bawa kepada syirikkan Allah. Na'udzubillah min zalik. Qatadah mengatakan, adapun Al-Hasan mengatakan sesungguh buruk apa yang telah mereka ambil untuk diri mereka sendiri. Tidaklah mereka diberi daripada mengambil bahagian kamu daripada kitabullah, itulah bentuk kalian mendustakannya. Oleh kerana itu sebelumnya Allah Ta'ala berfirman, fa bihadzal hadisi antum mudhinun wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Maka apakah kamu menganggap remeh saja Quran ini
kamu mengganti rezeki yang Allah Ta'ala berikan dengan mendustakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita tengok bagaimana orang-orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, mereka menggantikan kalimah syukur dengan pendustaan. Antaranya ialah mereka kaitkan nikmat-nikmat daripada Allah tadi, contohnya hujan tadi, dengan benda-benda yang tidak berkuasa, tidak boleh bagi pada mereka kenikmatan sebagaimana Allah Ta'ala berikan. Jadi itu berkaitan dengan kisah keadaan orang-orang yang pernah pada zaman Nabi SAW, mereka mendustakan kenikmatan-kenikmatan yang Allah Ta'ala berikan. Jadi ibu ayah sekalian, kalau kita sebut balik beberapa kenikmatan-kenikmatan yang Allah Ta'ala berikan, Allah Ta'ala bagi senang, Allah Ta'ala bagi air tadi, Allah Ta'ala bagi api, Allah Ta'ala bagi tumbuh-tumbuhan. Ini antara bentuk-bentuk kenikmatan. Maka ibu ayah sekalian cuba tengok balik kenikmatan tadi ada tak pada kita. Kita dapat tak manfaatnya? Maka bila kita dapat manfaatnya, jangan lupa alhamdulillah. Jangan lupa buktikan syukur kita. Bukti syukur ni antaranya dengan menyebut. Di samping itu bukti syukur juga dengan tindakan. Contohnya, lagi dapat nikmat, lagi kita pemurah, lagi kita memberi. Jadi PKP ni ramai orang susah. Jangan lupa bantulah orang-orang yang memerlukan. Jadi saya kira sampai ayat 82, seterusnya ayat 83 sampai 87, satu kumpulan kumpulan lain, cerita tentang Allah Ta'ala buat bagi gambaran mati pula. Jadi yang ni kita sambung dalam pertemuan akan datang insya-Allah. Jadi saya nak berhenti dulu pada ayat 82. Insya-Allah pertemuan akan datang kita akan sambung 83 dan seterusnya. Insya-Allah kita akan habiskan surah Al-Waqi'ah. Selepas surah Al-Waqi'ah kita akan masuk surah Ar-Rahman. Bagi yang sebelum ini kita dah tahu lah, kita ni baca daripada belakang, Ustaz Rashidi pada depan. So kelas yang dengan saya ni daripada juzuk-juzuk belakang. So kita patah balik, kita akan berpatah kepada surah Ar-Rahman setelah kita tamatkan surah Al-Waqi'ah nanti insya-Allah. Jadi saya kira cukup sekadar tu dulu untuk pagi ni sampai tengah hari ni. Moga-moga ada manfaat untuk diri saya dan kita bersama insya-Allah. Wallahu a'lam. Ma'asabaka min hasanatin fa min Allah, sayyi'atin fa min nafsi. Yang baik daripada Allah, yang buruk, yang lemah, yang kurang, kelemahan diri saya sendiri. Hakikatnya kedudukannya daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan disandarkan ke atas insan yang hina ini. Jadi cukup dulu hari ini. Moga-moga ibu ayah sekalian sama-sama kita dapat manfaat insya-Allah. Bagi yang masak, silakan teruskan memasak. Bagi yang nak masak, silakan terus masak. Dan seterusnya insya-Allah kita nak tangguhkan dengan doa. Beli Food Panda order. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wal walidina warhamhum kama rabbawna shiqara. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna minal ulama'is shalihin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil waj'alna minal ulama'is shalihin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Wassallallahu Muhammadin tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahirabbil alamin. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. Subhanakallah. InsyaAllah nanti bila kelas dengan saya lagi, insyaAllah nanti Ustaz Wali maklum lah. Biasa saya jadual saya dengan Ustaz Rashidi kan. InsyaAllah lepas-lepas ni kita akan jumpa balik insya-Allah. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Jumpa lagi. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Okey. Jumpa lagi insya-Allah. Selamat duduk di rumah, jangan jalan rata-rata. Duduk rumah ni Ustaz. Jangan jalan rata-rata Tak jalan Ustaz. Lupa Ustaz punya ceramah. InsyaAllah, insyaAllah. Okey. Kekalkan gambar background Masjid Madinah tu cantik. Allah.
Rindu je. Dah, saya miss dia ada kerja sikit tadi. Allah. Naik kekal boleh ke ini kat office ya? Saya kat rumah. Nanti Tapi boleh saya edit je backgroundnya je. Boleh setting je. buat Cantik Ustaz, cantik. Saja Nanti bagi melepas rindu. Ya betul. Nanti Melepas Ustaz rindu. Ustaz. Tak Abah. tahulah bila nak boleh pergi lagi. sedap mata memandang, sejuk kasih di hati. InsyaAllah. Ya, ya. Okay. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum Ustaz. Aku